Hey guys, awak buat apa malam-malam ni? Itik sampai dari Perak guys. Berapa ekor? Banyak. Satu lori. Sebabkan lori dah terlajak ke depan, jadi kita kena reverse dulu. Dah terlajak lorong. Guys, okay. Macam nak seludup itik. Okay guys, dah settle itik. Mantap-mantap bosku. Alhamdulillah 4 jam itik naik lori, jalan-jalan, singgah makan angin. Keadaan itik? Okay, semua hidup full, tak ada kematian. Alhamdulillah. Okay. Mantap. Besok kita final check. Kat dalam kandang.